أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون صدق الله العظيم dan belanjakanlah sebahagian daripada apa yang telah kami kurniakan kepada kamu sebelum datang kematian salah seorang daripada kamu. Lalu ia berkata, Ya Rabbi, Ya Tuhanku, mengapa engkau tidak menangguhkan kematianku sampai waktu yang dekat yang menyebabkan aku dapat bersedekah dan aku termasuk gulungan orang-orang yang soleh. Dan Allah subhanahu wa ta'ala sekali-kali tidak akan menangguhkan kematian seseorang apabila datang waktu kematiannya. Dan Allah maha mengenal apa yang telah kamu kerjakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ajma'in. Rabbi surahli sodi yassirli amri waahlul ugdati min lisani yafkau qauli subhanaka la ilmana illa maalamtana, alamtana innaka antal alimul hakim amma ba'du yang saya mulakan ibu-ibu ayah-ayah muslim muslimat sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah pertemuan pertama kali ini sama-sama kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di pagi yang mulia ini dapat sekali lagi kita berhimpun dan berkumpul di dalam program Tanyalah Ustaz. Mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bersyukur kita di atas segala nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita. Alhamdulillah masih Allah panjangkan umur kita khusus dalam mentaati Allah. Masih Allah kurniakan kita rezeki halal banyak lagi baik. Masih Allah kurniakan kita pelbagai kesempurnaan nikmat masih jua diberi nikmat makan, pakai kesihatan dan pelbagai kesempurnaan nikmat khusus nikmat iman, nikmat Islam dan nikmat beramal itu sendiri. Mudah-mudahan yang berkata-kata ini mendengar kata-kata ini kita semua menjadi hamba Allah yang bersyukur. Dan sama-sama kita panjatkan doa bermohon kepada Allah. Mudah-mudahan kita semua jauh dan bersifat kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Ibu-ibu, ayah-ayah, muslimat, sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian dan saya nak mengucapkanlah Selamat datang Ahlan wa sahlan Kepada Kumpulan jamaah Surau Asyakirin Taman Bersatu Dan Komuniti Satu Malaysia Kampung Pokok Sena Baling Kedah Wah ini nama dia Baling Kedah eh. Wah, eh. Maknanya datang daripada jauh Iaitu niat sama-sama untuk dapat duduk dalam majlis ilmu mudah-mudahanlah kita semua diberkati oleh Allah Subhanahuwataala. Dan insya-Allah pada pagi yang mulia ini kita akan sama-sama membincangkan satu tajuk yang mana tajuk ini selalu kita lakukan. Dan mudah iaitu apa disebut tetapi nak melaksanakannya itu satu perkara yang agak-agak berat juga. Yaitu disebut sebagai sadakah dan hadiah. Ibu-ibu, ayah-ayah, muslim simat, sinam penonton yang dirahmati Allah sekalian. Bila sebut tentang hadiah dan sedekah ini nampaknya macam sama. Tapi sebenarnya berbeza. Kalau kita lihat, dikatakan sedekah dan hadiah itu, bila mana sebut sedekah aja ia merupakan sesuatu amalan yang mana kalau seorang itu memerlukan, kita beri itu disebut sedekah. Kalau sekiranya orang tu tak minta apa-apa pun daripada kita kita beri aja. Maka itu disebut sebagai hadiah. Dan kedua-dua amalan tersebut dapat pahala daripada Allah, dapat ganjaran baik daripada Allah. Sebab itu ini dua amalan yang selalu kita lakukan. Sampai hari guru kita beri, sampai hari mak ayah pun kita beri. Tetapi kadang-kadang kita nak beri hadiah mak ayah kita pun Kita jadi susah pula ha, Contohnya anak-anak eh, Contohnya anak-anak, saya anak kan Bila sampai hari nak beri hadiah Nanti kadang-kadang kita tanya pada adik kita Nak beri apa eh? Mak kita tu nak beri apa? Adik kita cakap-cakap Eh hey long, tu kan kau kan yang sulung Kau yang tahu Pulak nak tanya aku pula Nak beri hadiah pun kadang-kadang tak tahu Satu Nak sedekah Ya Allah banyaknya orang minta sedekah dekat masjid pun ada tabung sedekah. Ha, jadi perkara-perkara ini insya-Allah yang kita akan bincangkan khususnya bab berkaitan dengan sedekah dan dan hadiah. Ibu-ibu, ayah-ayah, muslim-muslimat, sidang pelinton yang dirahmati sekalian. Bila sebut juga tentang sedekah dan hadiah ini juga, maka ia merupakan amalan iaitu daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah memberi makan seramai 70 orang iaitu ahli sufah ahli ahli orang miskin di kota Madinah. Maka Nabi bersedekah bagi mereka makan. Oleh sebab itu, siapa yang mengerjakan amalan sedekah ini, maka sesungguhnya ia mendapat pahala sunnah daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan kepada kita, iaitu dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, maka Nabi pernah berpesan kepada kita iaitu ittaqunnar wala bisikin tamrin fa tajid fa bi kalimatin tayyibah iaitu jagalah diri kamu daripada api neraka sekalipun dengan bersedekah setengah sebahagian daripada daripada tamar atau daripada kurma kalau tak ada maka hendaklah bersedekah dengan dengan perkataan-perkataan yang yang baik. Maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya mengajak kepada kita untuk melakukan amalan sedekah dan hadiah ini supaya ini jadi satu amalan yang mana insyaallah dengan amalan tersebut kita akan menjadi orang golongan orang-orang yang soleh dan dan solehah. Oleh sebab itu dengan perkara yang kita akan bincangkan pada pagi ini saya akan bukalah kalau ibu-ibu ayah-ayah untuk bertanya bab berkaitan dengan sedekah dan dan hadiah ini. Silakan. Assalamualaikum Ustaz Selamat Saya Ismail Zawiyah bin Ahmad Mewakili Jemaah Surah Asyakirin Taman Bersatu Baling Dan Komuniti Satu Malaysia Kampung Kuat Sena Baling Kedah Darul Aman Soalan saya Ustaz Bolehkah Ustaz terangkan hukum memberi sedekah? Baik Bismillahirrahmanirrahim Terima kasih Encik Ismail ya. Yeah. Jauh daripada paling kedah ya dan uh, bila disebut tentang sedekah ni tadi saya sebutlah iaitu apa kehebatan sedekah ini maka Nabi sebut engkau naklah buat sedekah walaupun setengah ataupun sedikit daripada sebiji tamar agak-agak boleh sedekah buat macam tu Assalamualaikum, Ji. Uh, Ambil lah sedekah saya. Setengah je? Haa, setengah je. Oh, berapa punya bakhil lah. Uh, itu tempat kita kalau nak bagi sekotak, betul eh. Uh, tapi maknanya, kalau tak ada, maknanya tak ada satu alasan pun tak boleh bersedekah. Walaupun sekoyak tamar. atau uh, tu sekoyak tamar kan? Okey. <coughs> Bila sebut tentang hukum sedekah ini, kalau kita lihat, iaitu apa pesanan Nabi SAW pada hadis yang lain ya, kalau kita tengok salah satu dia maksud hadis nabi sallallahu alaihi wasallam nabi sebut bersedekahlah kamu walaupun dengan sebutir tamar tadi hadis yang pertama kita baca walaupun sekoit tamar kerana itu akan dapat menutup daripada kelaparan dan dapat memadamkan kesalahan seperti air memadamkan api. Maknanya tuntutan itu daripada amalan serkah ini maka bukan hanya dapat iaitu apa membantu orang untuk beri makan kepada orang yang lapar tetapi ganjarannya disebut oleh Nabi sampai kita akan dilepaskan daripada api neraka sampai Nabi sebut seperti air yang memadamkan api. Baik. Bila kita sebut tentang hukum ini Sebenarnya bila kita membuat amalan sedekah ni Sebenarnya pada bila-bila masa Maka sunat hukumnya Maka sunnah ni makna ia salah satu daripada amalan Nabi Muhammad SAW. Siapa yang buat dapat pahala. Satu. Dan yang kedua, sedekah ini juga bukan hanya sunat. Tapi boleh jadi wajib. Bagaimana jadi wajib jika sekiranya kita ada uang yang lebih. Harta yang lebih. Dan tetekali itu ada pula anggota keluarga kita, anggota masyarakat kita ataupun daripada kampung kita dalam keadaan kesusahan. Maka tetekali itu dia memerlukan bantuan. Tetekali itu wajib kita beri sedekah. Tapi kalau ada, lebihan dah. Habis Dan begitu juga, dia bukan hanya menjadi amalan itu, amalan yang sunnah dapat pahala. Dan amalan yang wajib sebagai tuntutan. Tapi pada masa sama juga, ia menjadi haram. Jika sekiranya kita beri sedekah itu Digunakan kita tahu Mereka itu akan gunakan Pada perkara-perkara yang Yang mungkar Contohnya lah Contoh-contoh eh Mat dadah minta sedekah Sedekah kalau saya RM1, RM2 Tak saya bagi awak RM10 Rupa dia beli dadah Rupanya dia beli daun ketum Ah daun ketum kan Ah ha, daun ketum Rupanya untuk apa Untuk berpoya-poya Berbabuk-babuk misalan Misalan Maka sesungguhnya kita beri tu hukumnya haram Tak boleh Sebab kita tahu tujuan dia Ah, ha, tapi kalau kita beri itu untuk tujuan kebaikan Maka confirm kita akan dapat pahala Dan pada masa sama juga insya Allah Allah akan beri satu ganjaran yang besar Rupanya Allah nak lepaskan kita daripada api Api naga Kan untung dengan bagi sedekah dapat iaitu pahala yang besar. Sebab itu nasihat saya ibu bapa sekalian, sidang penonton yang dirahmati sekalian, kalau orang datang minta sedekah, minta bantuan daripada kita, janganlah kita hina, janganlah kita tak suka kerana apa? Kerana Allah lah yang datangkan mereka itu kepada kita. Faham tak? Sebab mungkin pada setiap pagi kita bangun Kita tak pernah memikir untuk mencari orang susah Maka Allah kirim orang susah tu kepada kita Dan itulah satu rahmat daripada Allah. Jangan ke mana-mana. InsyaAllah kita sambung selepas ini. Alhamdulillah Bersyukur kita kebelakang Allah Ta'ala Dapat bersama-sama lagi Dari pagi yang mulia ini Dalam program Tanyalah Ustaz Mudah-mudahan kita semua diberkati Oleh Allah SWT Tadi kita dah bercerita lah Berkaitan bila mana datang Orang fakir dan miskin Ataupun orang yang datang Memerlukan sesuatu bantuan daripada kita Janganlah kita rasa berat Kerana apa? Kerana tadi saya sebut Allah lah yang mengundang Allah lah yang mendatangkan mereka itu kepada kita Kerana Allah nak beri kebaikan Dan Allah nak beri kemuliaan kepada Kepada kita Ah ha, tu saya sebut, kadang-kadang kita bangunan-bangin kita tak pernah fikir nak cari orang susah. Akhirnya orang susah tu datang. Tapi bagaimana sifat dan sikap kita? Kadang-kadang kita tengok ya, eh, orang yang datang tu. Asal aku nak makan, kau datang. Asal aku nak makan, kau datang. Tak ada kerja lain kau ni, labu. Ya, eh, asal aku nak makan, kau datang. Betul tak? Kadang-kadang kita buat tak nampak pula. Assalamualaikum, pakcik. Tolong pakcik sikit makan, sikit minum. Kan? Kita berbuat tak tahu. Asal aku makan, kau datang. Asal aku makan, kau datang. Kalau kita tak mampu nak beri, maka kita mengucapkan terima kasih kepada dia. Terima kasih ya. Saya sebenarnya cukup-cukup makan. Aa, kita doakan dia mudah-mudahan kerana apa? Ingat dia tu datang Allah yang datangkan kepada kita. Jangan sekali-kali menghina. Ya? Aa, sebab itu kerana apa? Allah nak lepaskan kita daripada api Sebab itu Allah datangkan mereka itu kepada kepada kita. Kalaulah dia nak menipu, itu dia punya pasal. Itu jangan ustaz. Ustaz bayangkan setiap orang tu dah ambil singgit. Dekat ni dekat table dalam uh, apa kedai makan ni ada 30 orang. 30 ni ustaz kali 5, 3 kali 5 berapa? Ha kau kan dah 3 315 maknanya 3, 3 uh, ringgit dar uh, kali apa uh, 30 meja dah berapa berapa 3 ringgit kali 5 kedai 150 ringgit ustaz itu satu hari tau kalau dibuat dua round dah berapa ada banglo tu. Eh ada banglo tu. Ha maka kita cakap kalau kau nak jadi profession dapat buat banglo ke buatlah perkara macam tu. Dan jangan bersangka buruk kalau ia nak menipu itu di dengan Allah Taala. Mudah-mudahan amanah kita diterima oleh Allah Taala. Baik, seterusnya juga saya bukalah soalan ni eh, berkaitan dengan uh, apa uh, sedekah dan sebagainya. Silakan. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum. Saya Cik Hamid bin Cik Din. Uh, saya ada satu soalan untuk diajukan kepada ustaz. Uh, ustaz, saya selalu bersedekah tetapi saya kurang pasti apakah rukun sedekah. Jadi minta penjelasan daripada ustaz uh, supaya menerangkan uh, rukun sedekah agar benda ini boleh menjadi lebih baik ustaz. Terima kasih uh, Cik Hamid Cik Din betul ya. Uh, terima kasih tuan haji dan betul kadang-kadang uh, kita ni sebenarnya uh, kita buat amalan tu kita tak tahu apa-apa. Orang bersedekah, bersedekah kita. Ya, orang beri hadiah, beri hadiah kita. Sebenarnya kita hanya bersangka baik je, alhamdulillah syukur kita ni orang yang paling taat, dapat pahala, ha dapat pahala. Tetapi bagaimana pelaksanaan tersebut untuk menjadi ia satu perkara yang betul-betul sempurna dalam amalan kita khususnya dalam amalan bersedekah dan dan hadiah. Tentu sekali dalam Islam ni kalau kita tengok ada rukun solat, ada rukun puasa dan sebagainya. Dan sedekah ini pun ada juga rukun-rukunnya. Pertama kalau kita tengok antara yang disebut uh, rukun uh, dalam sedekah ini pertama ialah si pemberi sedekah. Si pemberi sedekah tu apa? Kitalah biasa. Eh? Atau si pemberi hadiah. Kitalah yang beri. Tapi ingat nak memberi sedekah, nak beri hadiah, mestilah kita ni orang yang cukup akal fikirannya. Mana kita waras. Maknanya kalau orang gila bagi dia tak termasuk dia tak termasuk sebab dia tu orang yang tidak ada syariat bagi dia. Maknanya tidak ada ke, apa kewajipan bagi dia. Kita ni orang yang berakal, ya. Dan bukan bukan tu saja orang yang baligh. Ha, ah kita lah baligh kan. Maknanya memang maknanya pemberi sedekah tu dan ingat perkara yang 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 disebut sebagai apa? Maknanya dia orang yang berakal, dia orang yang baligh dan dia boleh buat iaitu berapa banyak sedekah dia nak beri. Tidak ada had. Itu iaitu rukun yang pertama iaitu si pemberi. beri ha, contohnya kita lah. Dan yang kedua si penerima. Siapakah si penerima? Tak kisah, semua orang boleh terima sedekah. Semua orang boleh terima hadiah. Kalau orang kaya boleh terima sedekah tak? Boleh. Nanti kita akan bincangkan iaitu bab berkaitan orang kaya ni mungkin dia tak tak terima sedekah berduit duit tapi pada nasihat. Maknanya setiap amalan tu apabila iaitu dia mohon, dia minta itu jadi sedekah. Ha, contoh, maknanya si penerima lah. Makna si penerima tu, makna kita tak boleh, kita boleh bagi siapa saja yang kita mahu. Eh, siapa saja yang kita nak. Katakan budak kecil macam mana? budak kecil tu mungkin ya biasa kan kita uh, ziarah apa budak yang mulai kita kan beri kan duit lah duit apa kan betul ha, tetapi sebenarnya apabila budak yang kecil yang tak tahu apa yang kita nak beri tu tak tahu nilainya maka walinya ya ataupun kedua ibu bapanya boleh ambil sebagai iaitu apa sebagai pemegang amanah ah ha, begitu ya, jadi biasanya mak bapaknya ambil lah ha, macam tu eh ya. macam kita pun mak bapak kita yang ambil ah ha, jadi nak disebut penerima tu semua saja semua orang boleh terima tak kira orang kafir, Kafir ataupun orang Islam. Dan perkara yang ketiga iaitu barang yang nak disedekahkan. Tentu sekali ingat barang yang disedekahkan iaitu apa syaratnya mestilah barang kita, hak kita. Tak boleh hak orang kita sedekahkan. Ah ha, kan? Ambil lah, ambil lah ni, Cameron ni ambil lah, akan ha, ambil lah suku kita, tak boleh tak boleh. Maknanya mesti hak kita daripada rezeki yang yang halal. Ah ha, memang duit hak kita ni dia bereskin halal maka terletak itu maka hendaklah kita memberi boleh kita keluarkan harta tersebut sebagai harta ini sebut sebagai sedekah dan seterusnya juga ijab dan kabul nasirah tu atau ijab dan kabul maka kita sebut saya beri ah ya. ni saya berilah ni hadiah untuk awak maka dia akan gembira ini sedekah saya ya. sedekah saya maka yang menerima terima kasih banyaklah maknanya ada iaitu apa sebutan untuk memberi ambil kalau orang bisu Mm mm, mm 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 ah tapi ya, yang penting nampak dan tahu dan faham kita memberi dan orang yang menerima itu pun faham dia itu menerima apa yang telah kita kita beri, jadi ada empat perkara iaitu pertama, iaitu sebut sebagai pemberi sedekah, yang kedua iaitu penerima sedekah, rukunnya yang ketiga, barangnya itu yang kita nak beri, barangannya itu, khususnya yang halal ingat baik-baik, halal lagi baik ya, jangan pula nak sedekah nanti benda-benda baju-baju yang dah koyak lah, beg yang tinggal tiga lah dia punya roda ha, kan? ha, makna benda yang baik, ha, disebut juga barang yang baik ni kalau kita nak beri, yang kita nak beri tu kita rasa, terasa ah ha, ha, ah itu barang yang terbaik dan seterusnya juga ingat iaitu dis, perlu disebut ini sedekah saya eh ini saya beri kat awak ya eh? ha, ah ini saya hadiahkan kat awak dan orang yang menerima tu mengambil dalam keadaan yang bersyukur ya eh? ha, ah jadi kita kena fahamlah Dalam hal ni dan insyaallah lepas ni sempurnalah amalan kita dengan kita tahu cara bagaimana sebenar-benarnya iaitu berkaitan dengan sedekah dan dan hadiah sila saya buka lagi soalan untuk apa untuk ah uh, ni uh, berkaitan dengan sedekah ni. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Rahmatullah uh, Saya Puan Jamaliah binti Haji Azizan ingin bertanya satu soalan pada Ustaz. Sekarang ni ramai sangat orang minta sedekah. Jadi, siapakah yang paling layak menerima sedekah itu? Ustaz. Terima kasih. Terima kasih puan Azizan Puan Mak puan apa Jamaliah uh, Haji Azizan eh? betul. Siapakah yang layak menerima sedekah? Agak-agak muka ni layak tak agak-agak? Kalau ibu ibu rasa layak nanti ibu bersedekahlah kat saya. Ah uh, agaklah agak ya yeah, okey betul betul. Baik sebenarnya setiap orang ni layak terima sedekah dan setiap orang ni layak terima hadiah. Tak kira lah, iaitu apa orang kafir ke orang Islam ke tak kisah. Yang penting dia layak terima terima apa? Terima sedekah. Sebab itu kalau kita lihat uh, dalam al-Quran dalam surah al-Baqarah ayat 177. tujuh iaitu Allah Subhanahu wa taala berpesan kepada kita melalui lisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu a'udzubillahi minasyaitani rajim wa atul mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnus sabil wasa'ilina wa firqab dalam ayat ini Allah menerangkan kepada kita dan memberilah harta yang dicintainya kepada kerabat-kerabatnya anak-anak yatim orang-orang miskin orang-orang yang musafir yang memerlukan pertolongan dan orang-orang yang meminta-minta dan memerdekakan hamba sahaya. Dalam ayat ni kalau kita tengok Allah dah tetapkan maknanya perkara-perkara bab -perkara berkaitan siapa yang layak khususnya yang pertama iaitu keluarga yang hampir. Kalau kita nak beri sedekah, nak beri hadiah, ya, maka carilah keluarga yang hampir terlebih dahulu. Mungkin adik kita yang susah, mungkin pak cik kita yang susah mungkin anak saudara kita yang susah yang perlu dibantu Tetapi itu bantulah keluarga kita yang terhampir. Maknanya kalau setiap keluarga, setiap orang membantu keluarga yang hampir, insyaallah setiap keluarga itu akan jadi keluarga yang yang kurang bermasalah yang dapat pertolongan khususnya daripada keluarganya sendiri. Itu perkara yang pertama. Dan perkara yang kedua disebut dalam ayat-ayat Quran ini juga, maka Allah ber, ber, berpesan kepada kita, maka kepada anak-anak yatim Anak yatim ini disebut apa? Anak yang kehilangan bapa. Ya, okay, kehilangan ayah tu yatim. Tapi kalau kehilangan ibu macam mana? Bapa yang senyum. Ah, faham tak maksud dia? Haji ah, baru senyum Lambat je ah, okay. Ini contoh-contoh Jangan susah hati Maknanya anak yatim Anak yang kehilangan ayah Dan Nabi pernah pesan kepada, kepada kita Ana wakafilul yatim fil jannah hakaza aku dengan pembela anak yatim dekat syurga macam ni tau macam ni hampir je itu. sebab itu kalau terdapat anak yatim maka ndaklah kita bantu jangan kita persoalkan eh pak cik dia kan ada bapa saudara dia kan ada jangan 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 sebab itu satu tuntutan Allah sebut kau bantu berilah sedekah berilah hadiah gembirakan anak-anak yatim dan iaitu armalah iaitu perempuan-perempuan iaitu tunggal Ibu tunggal lah Atau perempuan, perempuan janda Boleh? Ji boleh ji? Boleh haji Memang betul ji ya? Boleh Maknanya itu sunnah Nabi Kita kena bantu Ha kan? Ha, Makcik-makcik jangan susah hati Bantu anak ke? Bantu mak tu? Oh marahnya garang Tak apa tak apa tak apa Yang penting kita niat kerana Allah Betul ji Bantu ji Jatuh ji Maknanya Itu Yang perlu kita bantu Anak yatim Dan jangan sekali-kali Menghina anak yatim Anak yatim ni ibu payah susah saya pun anak yatim tau. Kita susah tak kita tak daya. Susah kan? Ha, tapi saya anak yatim dululah. Ya. Yeah. Maknanya kita tak ada ayah maka kita jadi susah. Sebab itu kita perlu dan kita mesti faham bahawa kita ada tuntutan untuk membantu anak-anak yatim. Itu yang kedua. Perkara yang ketiga. Apa yang kita perlu bantu iaitu kepada fakir dan dan miskin. Bagaimana yang dikatakan Iaitu orang fakir dan miskin Sila tunggu InsyaAllah kita akan bincangkan selepas ini Bapak berkaitan siapa yang miskin Siapa yang fakir Jangan ke mana-mana Kita terus bersama Program Tanya Ustaz Wallahu alam Allahumma salli ala Muhammad Wa ali Muhammad Ya muslimin Sallu alaihi Alhamdulillah Bertemu semula bersuka kita dalam program uh, Tanya Ustaz Mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah SWT Dan tadi kita masih membincangkan bab berkaitan dengan siapakah gulungan miskin Dan siapakah gulungan fakir Yang mana ada tuntutan untuk kita membantu dengan amalan sedekah Atau dengan amalan hadiah untuk mengembirakan hati orang fakir dan miskin Okey Orang miskin dan orang fakir ni dua perkara yang berbeza. Ya, dua perkara yang berbeza. Kalau nak tahu orang miskin macam mana, katakan orang miskin tu keperluannya satu hari RM10. Dia hanya dapat mengusahakan untuk iaitu apa? Uh, kehidupannya satu hari kurang daripada RM10. RM8.50. Ringgit, ringgit Maka tu miskin namanya. Orang miskin tu kalau dia keperluan dia RM10, sekali rupanya dia dapat hanya RM8.50, RM9.30 misalnya. Maka itu miskin Lepas RM10 Dia kaya ha, Ada orang kaya tak kesini Angkat tangan Tak ada orang kaya semua Allah kasihan ah, Macam tu ha. Ya Faham tak Okey Maknanya Kalau keperluan RM10 Dia dapat kurang dari RM10 Itu miskin Yang dikatakan fakir ini Lagi parah Katakan Keperluan dia RM10 Tapi Dia dapat kurang Daripada setengah RM10 Dia dapat RM4 RM5 Maka itu fakir Namanya sebab itu, dua gulungan ini yang selalu ada di depan mata kita, maka tetap kali itu ada tuntutan untuk kita membantu. Ini perintah Allah. Ya, sebab itu, jangan menghina, jangan kita rasa benci, jangan kita rasa tak suka dengan orang yang miskin. Sebab itu, gulungan yang disebut oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Okey, gulungan yang keempat. Iaitu kalau kita tengok siapakah yang layak untuk menerima sedekah ini Maka orang yang terlantar di dalam perjalanan Dia putus bekalan Daripada Johor Bahru sampai Kuala Lumpur Tiba-tiba hilang duitnya Maka tetekala itu kita tahu kita wajib membantu Sebab dia nak balik-baling kedah akan. Ha, kan? ha eh? maknanya tak jumpa pula orang baling, jumpa orang uh, bertepahat pula. Jadi orang bertepahat tu kena beri dia sedekah supaya dia selamat dan dapat meneruskan perjalanan. Itu satu tuntutan. Itu juga disebut oleh Allah SWT taala. Dan begitu juga iaitu apa? Siapakah yang iaitu apa? Yang layak iaitu orang yang meminta-minta. Kalau orang datang minta je, mesti itu, waktu itulah ada tuntutan. Terpulang kepada kita nak beri berapa banyak. Akan, Tuan, tolonglah saya. Saya susah. Sepuluh sen. Sepuluh sen yang kau bagi? ah itu sudah lebih namanya. Eh, maknanya, sepuluh sen yang bagi? Syukur. Ingat, sepuluh sen-sepuluh sen boleh buat rumah batu tahu. Ingat tak siapa yang cakap tu? Haji Bahir bin Haji. Kedekut. Betul tak? Ah ha, betul. Sepuluh sen-sepuluh sen boleh buat rumah batu. Maknanya, kita beri maka dalam keadaan yang betul-betul kemampuan kita eh ani ah, kita kena faham eh dan seterusnya juga apa ah ini kita tak jumpalah maknanya hamba sahaya yang ingin untuk dirinya itu merdeka bebas daripada iaitu hamba maka di situ ada tuntutan untuk kita memberi sedekah sebab tu Ibu, -ibu sesekalan eh sidang peloton dan rahmut kalau kita nak bagi sedekah berilah apa yang termampu bagi kita dan berilah yang terbaik yang terbaik ah, kalau kita tengok dia minta mungkin sponsor tu dia nak beli makanan makanan RM2 kalau kita bagi sponsor mungkin dia kena tunggu 20 orang lagi untuk dapat RM2 jadi kalau kita nak beri kita tengok mudah-mudahan dengan kita beri ni jadi manfaat bagi bagi dia eh ah dah baik saya buka lah soalan lagi khususnya bab berkaitan kita bincang bab berkaitan dengan dengan sedekah silakan assalamualaikum Assalamualaikum Ustaz Selam. Uh, uh, Saya Surai Puan Suriani Binti Muhammad Puan? Suriani Binti Suriani. Muhammad Ingin bertanyakan soalan kepada Ustaz hmm. uh, Selalunya kebiasaannya lah kan Kita memberi sedekah dengan wang ringgit dan barangan Betul uh, uh, Saya nak Ustaz berjelaskan Selain daripada wang ringgit Apakah lagi amalan-amalan sedekah yang boleh kita lakukan? Okey sekian Baik Terima kasihlah eh, puan uh, Suriani Suryani ya. Dari berbaling Kedah juga ni. Ha, oh, semua Kedah. Baik uh, betul kita ni biasalah kalau orang minta sedekah mesti duit dengan barang. Betul. Asal sedekah duit, asal sedekah duit. Kan? Betul lah tabung yang jalan kat depan kita pun duit juga betul eh. Ha, baik. Sebenarnya kalau kita lihat eh, bila mana bab berkaitan dengan sedekah ni dia banyak. Dia luas. Wang ringgit Barangan confirm Itu selalu kita buat Tetapi kalau kita lihat juga Yang disebut oleh Nabi SAW Iaitu apa Senyum pun sedekah tau Senyum ni sedekah Bagi orang yang minta senyuman Ji nanti balik Senyum kat isteri Senyum Kenapa senyum Kan sedekah Isteri pun kena tahu ah, ah, Memang isteri ni nak minta senyum Betul tak sebab tu kalau suami senyum kat isteri, isteri jangan marah. Apa sih senyum? Marah kena marah bang. Betul tak? Ya? Aa, sebenarnya senyum itu pun sedekah. Sebab itu bukan hanya waringet senyum sedekah. Sebab itu kita sebagai orang mukmin, orang Islam kena senyum kena ni senyum jangan kerikut muka bunga kena. kita selalu senyum tengok Haji eh. saya tengok Haji ni senyum dia awet muda betul lah kan sungguh pun nampak ni macam remaja lanjut usia tapi memang awet muda sejak sentiasa senyum Okey. baik senyum eh senyum ibu tadi ada senyum ni dah ok dah? tadi semua ayolah Pak Dom dah ya, belum sarapan lagi dah sarapan belum dah, dah. dah. saya yang belum ha, ah, macam tu Okey. baik yang kedua dan yang kedua disebut juga sedekah bukan wang ringgit saja bukan senyuman saja tetapi disebut amal makruf nahi mungkar kita menyeru orang buat baik iaitu apa kita berusaha supaya orang tak buat jahat itu disebut sebagai sedekah sebab itu tuntutan berdakwah tuntutan apa mengajak orang buat baik ini satu tuntutan kalau kita buat satu amalan yang mana amalan tersebut orang jadi baik setiap amalan tersebut kita pun dapat memperoleh pahala kan untung macam saya percaya ibu-ibu ada yang mengajar Al-Quran betul eh ha, kepada anak-anak anak-anak jiran ya yeah, dah pencen-pencen tengok ni macam pencen lagi eh dah dah lah. yang pencen duduk rumah tak ada buat apa-apa panggil anak-anak jiran apa ajak baca Al-Quran kan untung waktu itu amalan kebaikan itu kita dapat pahala ya Allah budak nak berempit kita tahan maka itu menegah daripada ke kemungkaran ya Allah orang beriting kita tahan boleh Ha, uh, orang duduk jalan lepak. dua orang kat Subuh Kabik. Assalamualaikum. Awak ni dah kahwin ke belum? Apa hal awak tanya? Tak saya tanya kan tak baik Pak Ji. Pak Ji jangan tanya saya lebih-lebih. Pak Ji Afsal, Pak Ji tak ada peluang ke? Siap marah kat kita. Eh, ini betul tau. Saya saya selalu saya pernah bawa juga cerita ni. Pernah satu ketika saya balik daripada program pukul 2 lebih berhenti kat kedai makan. Ada satu kawasan dekat kawasan sini lah. Lepas tu berhenti, ni saya cerita sikit boleh tak? Okey. Ini biasa haji pun sama. Kita nampak malam tu ada dua, satu couple lelaki dan perempuan datang makan dekat sebelah saya. Maka saya pun tanya, Dek, daripada mana? Dia rumah. Uh, ni siapa ni? Ini boyfriend saya. Boyfriend. Dek, ini kan dah pukul dekat pukul 2 pagi. Kan tak balik, tak baik anak dara keluar rumah malam-malam kan? Dia kata apa? Pak Ji, saya nak ada Pak Cik. Maaf, bukan Pak Ji, dia panggil saya Pak Cik. Yang kecewa tu dia panggil aku Pak Cik tu. Masalah dia. Ha, Pak Cik. Pakcik ni yang sibuk-sibuk apa. Pakcik ingat tu pakcik baik sangat dia. Dah dekat pukul 2 pagi tak reti balik rumah. Aku pula yang kena. Padahal aku tanya dia kan tak baik. Kita kan nak menegah kemungkaran. Rupanya kita pun dah kata ingat bagus sangat tak reti balik rumah pukul 2 pagi. Ha, itu kadang-kadang kita menegur pun kita payah juga ya. Eh? Ha, betul betul tak apalah. Kita tegurlah insya-Allah dia jadi amalan yang yang baik sebab bila mana kita menegah kemungkaran sebenarnya kita menyelamatkan saudara kita daripada api neraka. Sebab itu pahala ni hebat. Sebab itu orang yang nak menegah ke kemungkaran ni orang yang dibenci betul tak? Cubalah buat apa kebaikan tegah kepada kemungkaran. Apa jadi? Dibenci orang. Ha, kerana apa? Kerana kita ada disebut sebagai satu amalan untuk menyelamatkan saudara kita daripada azab pinaka. Itu perkara yang kedua, ya. Perkara yang ketiga disebut sebagai sedekah ni juga apa? Menyelesaikan masalah orang. Ada muka bermasalah, kerja masalah aje. Betul tak? Asal masalah jumpa aku. Asal masalah jumpa aku. Asal masalah jumpa aku. Habis aku punya masalah nak jumpa siapa? Betul tak? Haan, maknanya kan kaunselor kan biasa. Maknanya kita menyelesaikan masalah orang. Kita menyelesaikan iaitu kekusutan orang lain. Maka itu pun dikira sedekah. Akan. Ha, Sebab tu kalau orang minta pandangan. Kita beri pandangan yang baik. Jangan kita membakar pula. Dan kita jadi batu api. Suami saya tu ginilah. Gini. Ah memang suami kau memang tak guna punya orang minta cerai cukup bulan kahwin dengan aku insyaallah selamat kita tengok cerita cerita bin Hamdi betul tak dia membakar pula ah tu then, kita secara lah selesaikan kerana Allah Taala insyaallah dapat kebaikan perkara yang keempat ingat Begitu juga kalau kita lihat Sedekah ini juga Kalau kita membuang perkara-perkara yang ada Melintang Ataupun yang menyusahkan Atau menyekat perjalanan orang lain Jalan-jalan nampak pisang Ini keluar masjid pun jalan tau Dekat masjid kan paling banyak pisang kan tak ada kulit durian kat masjid. Semua kulit pisang aja. Hari Jumaat noja cukup bengang. Ya sebab apa? Sebab kena bersihkan kulit-kulit pisang. Kulit pisang tu jatuh dekat atas lantai masjid. Kalau orang-orang yang old timer old timer ni, otai -time otai ni, kalau jalan tepi jatuh makin patah kaki dia, maka kita ambil itu buang dekat tong sampah, itu pun dikira sedekah. Dia main-main tau. Kan dong? Ibu-ibu pergi masjid, nampak sampah ambil itu pun sedekah tau buang. Membersihkan masjid okay. Dan begitu juga memberi hadmat Hadmat ni cukup luas Orang nak pergi masjid Kita tumpangkan Itu pun hadmat Ya, yeah. maknanya kita beri hadmat kat orang Kita tolong bantu Suami bantu isteri Tuntutan ke hadmat? Tuntutan Lebih-lebih bantu Itu sedekah dapat pahala namanya Maknanya kita kena buat satu amalan untuk amalan yang soleh. Mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wataala. Baik cukup, insya Allah mudah-mudahan eh Aa, uh, penerangan ini jelas dan mudah-mudahan kita semua dapat yaitu melaksanakan ibadah uh, ibadah apa sedekah ini dengan begitu uh, baik dan cara me Menyeduruh Wallahualam. Silakan kalau ada soalan-soalan yang lain. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Saya Puan Sofia binti Abdul Karim. Di sini saya ingin ajukan satu soalan kepada Ustaz. Bagaiman, bagaimanakah adab kita ketika memberi sedekah? Okey, sekian terima kasih. Sekali, sekali. Uh, sekali lagi budak, nama siapa? Kak. Puan Sofia. Puan Sofia. Okay. Baik, terima kasih Puan Sofia. Puan Sofia ni tanya kepada kita semua, bagaimanakah adab memberi sedekah? Balengkah? Cempak kah? Ni dia berbaling kan? Tak tahu orang baling Sekah balingkah baling kah? Cempak kah? Jawapannya Sila tunggu selepas ini InsyaAllah Jangan ke mana-mana ya, Dalam program Rahim Tanya Ustaz Mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Alhamdulillah Masih kita bersama-sama dalam program uh, Tanyalah Tanya Ustaz Dalam kita membincangkan Bapak berkaitan sedekah dan hadiah Dan insya Allah Pertanyaan daripada Puan Sofia Menyatakan Apakah adab Atau bagaimanakah adab Untuk kereta memberi sedekah Betul ya Pertama Adab yang pertama Dapat didayar sedekah Atau hadiah Niat kerana Allah Yang ikhlas Sebab itu niat kerana Allah Ini dalam hati dan ikhlas itu sifat dan sikap kita kepada Allah Ta'ala Tak perlu disebut ha, Ini kadang-kadang kita selalu yang itu sebut eh. Ha, saya beri awak ni ikhlas eh. ha, Ingat sekali lagi saya ulangi jih Ikhlas ji ha, Jangan lupa ji Ini ikhlas saya beri Agak-agak ikhlas tak buka tu Agak-agak lah ha, Maknanya kita beri dah Kita beri niat kerana Allah Bukan kerana yang lain sebab bila mana kita niat kerana Allah, Allah akan beri kebaikan, Allah sempurnakan sedekah atau dia itu dengan sebaik-baiknya, kita akan dapat rasa nikmat dalam memberi sedekah tersebut. Ha, jangan disebut bab iaitu apa? Ikhlas. Ikhlas ni, ikhlas ni, ikhlas ni. Selalu kita sebut ikhlas kan? Ikhlas, ikhlas, ikhlas. Satu. Yang kedua, ingat, yang kita nak beri itu mestilah bermanfaat. Adabnya mesti bermanfaat. Kita tahu keperluan dia apa? mungkin keperluan dia makanan mungkin keperluan dia iaitu peralatan mungkin keperluan dia itu pendidikan maka kita kena tahu kita nak bersedekah ni apa barang yang bermanfaat kita berikan kepada dia ya Allah ibu-ibu azizan eh. saya pernah uh, sebut iaitu apa ini sama-samalah kita jadikan itibar jadikan iaitu satu uh, perkara yang boleh kita ambil iaitu uh, satu pengajaran yang besar ingat tak dulu waktu banjir ya eh? banjir kan ha kan banjir kan tengah banjir kan kita kumpul-kumpul baju-baju anak kita baju-baju yeah, yang kita dah tak muat eh yeah. kita tak muat tu sebab badan kita bukan mengembang baju tu makin lama makin mengecil sebenarnya saya pun tak faham kenapa baju makin mengecil eh yeah. ha, jadi kan ada kita kan ada anak-anak mungkin ibu ada cucu lah sebab saya muda ibu ibu dah tua eh? Yeah. Ha, macam tu lain ha, jadi maknanya ada baju anak-anak saya yang kita pakai anak kita tak lama pakai sebab anak kita cepat membesar kita beri dekat orang yang susah bila kita beri ini pengalaman eh beri dia pakai dia buka semula saya tanya kenapa buka semula pakailah sayang nanti nak buat hari raya macam mana agak-agak baju yang anak kita dah tak pakai tau tapi pada masa sama juga orang yang susah ni dia ambil baju kita iaitu apa baju anak kita dia nak pakai untuk raya satu Ya. Yang kedua, saya nak buat jugalah contoh Waktu di Pakistan dulu ya. Waktu gempa bumi, saya dengan adik saya Ustaz Muhammad pergi Kita beri baju Baju tu kadang-kadang ada yang besar, ada yang kecil kan Baju dah beri dah cukup besar. ada satu Baju dia besar, gedoboh, tahu tak gedoboh tu uh, Lebar besar juga. Tahu tak, penjaga rumah uh, anak yatim Di sana tu dia kata apa Tak apalah kau pakai sungguh pun baju dia besar Nanti lama-lama kau muat Faham tak maksud dia? Nanti dia besar-besar-besar kau muat lah Macam tu sekali sebab itu, belajar iaitu apa? Berikan yang bermanfaat. Dan jangan beri iaitu barang yang dia tidak boleh gunakan. Contohnya, kadang-kadang kita tengok ada orang yang beri sedekah. Baju dan sebagainya. Tapi baju yang dah tercabut butang. Baju yang kola dia koyak. Nak beli barang, beri barang tu stock. Clearance stock daripada rumah kita, daripada store kita. Tak boleh. Berilah yang, yang terbaik dan bermanfaat. Okey? Baik. Perkara yang ketiga. Uh, apa perkara itu yang kedua beri yang bermanfaat dan perkara yang ketiga itu apa berilah yang yang terbaik apakah yang terbaik iaitu apa kalau kita nak beri sesuatu tu iaitu ada rasa ah contoh nak sedekah kan dekat masjid tabung lalu antara wang yang ada pada kita apa yang mana yang kita paling sayang yang terbaik seringgit kah lima ringgit kah sepuluh ringgit kah atau lima puluh ringgit Tentunya seringgit yang paling kita sayang. Betul Tabung lalu je. Berapa? RM50 ni tak rasa lah. Saya kalau sedekah seringgit baru rasa. Itu yang terbaik. Agak-agak lah. Betul tak betul? Wallahualam lah. Ha, kan? Kita RM50 kan kita biasa tak sayang kan? Yang kita sayang seringgit kan? Sebab tu rm lah yang kita masukkan dalam tong. Ha, maknanya kalau nak bersedekah, nak beri hadiah yang kita sayang, yang kita rasa. Ingat ibu-ibu, ayah-ayah, sidang penuntutan yang ada di apa yang ada dalam kehidupan kita di dunia ni Allah bagi rasa Makan barayani gam rasa Minum air sirap bandung rasa Betul Kalau kita makan barayani gam Minum air sirap bandung tak rasa Bermakna kita ber, berpenyakit Betul Demam tak rasa apa-apa pun Betul Tapi begitu juga Bak berkaitan dengan amalan Amalan ni sedekah nak kena rasa Buat haji nak kena rasa Berimpit-impit buat haji kan nak kena rasa Betul Puasa lapar dahaga Itu puasa kena rasa kalau buat haji kalau bersedekah tak rasa maknanya amalan kita itu ber berpenyakit ha ibu-ibu nanti kalau nak sedekah uh, jiran ya, apa uh, bubur durian kan bubur durian kan uh, ambil sap ambil ya Allah ada pula biji duriannya sekali ada pula biji durian tak boleh jadi ni tak boleh jadi eh tuang balik ambil kuah dia duriannya boleh maknanya nak beri tu yang terbaik yang kita rasa ha kan Ha, kalau tak cari, ibu-ibu, ayah-ayah, nanti depan ni belanja saya makan, harga RM300. Agak-agak rasa tak? Rasa kan? Ah, itu yang terbaik sebenarnya. Ha, ya, depan ni belanjalah. Jangan lupa, jangan lupa. Okey. Ha, dan yang keempat, ingat. Adab kita beri, jangan sekali-kali iaitu meminta barasan. Beri dah. Kita akan ambil pahala itu dekat akhirat. Jangan fikir. Kalau orang kata pun Ya Allah Awak terima kasih Awak bantu saya Awak tolong saya Maka hendaklah kita balikkan Terima kasih itu kepada Allah Alhamdulillah syukur kepada Allah Tak payah kita dehem-dehem Terima kasih awak bantu saya <coughs> Alhamdulillah Bagus-bagus Inilah yang dikatakan Kacang tidak melupakan kulit Tiba-tiba dia buat falsafah <coughs> Abang tak maksud dia Dah Dah baik Dah kita buat dah Minta balasan Tahu tak apa amalan yang paling kita ikhlas dalam hidup kita Ibu ibu ayah boleh jawab tak Apa dia Apa dia amalan kita belanja orang minum. Pernah kita kira tak? Tak pernah kan? Berapa banyak, banyak? Itu amalan yang terbaik. Pernah kita hari ni aku belanja orang minum tiga gelas. Besok ingat dalam tujuh gelas kot. Yang lepas tu ada tiga puluh gelas maklumlah kenduri. Ada tak? Tak ada. Sebab amalan itulah yang terbaik. Yang paling ikhlas kita akan dapat iaitu pahala itu di negeri akhirat nanti insyaAllah. Sebab itu ingat niat kerana Allah dan buat iaitu beri hadiah itu ataupun sedekah dan benda yang bermanfaat beri yang terbaik baik punya dan yang keempat ingat tidak mengharap balasan dan perkara yang kelima yang akhirnya ingat jangan sampai sedekah kita diketahui oleh orang lain sebab saya nak sebut ni ya? kalau nak beri biar diam-diam yang disebut sebagai tangan kanan memberi tangan kiri tak tahu sebab orang susah ada maruah orang susah ada maruah betul tak kita jangan bariskan orang-orang. Mari-mari siapa nak minta sedekah. Datang sini, datang sini. Ramai-ramai baris so, orang tu. Kesian. Lebih baik kita bagi cara sir. Cara sembunyi. Kerana dia pun punya maruah. Sebab itu saya tengok orang susah ni cukup payah nak meminta. Kan? Kita bagi, dia kata terima kasih. Dia, terima kasih. Itu antara kita dengan Allah Ta'ala. Jangan disebut-sebut. Jangan di, apa apa dipamer-pamerkan. Sebab kesian. Orang miskin. Orang yang susah. Saya nak sebut sekali lagi. Mereka pun punya maruah wallahalam maknanya mudah-mudahan penerangan ini iaitu apa dapat menjadikan pedoman hidup kita mudah-mudahan kita dapat melaksanakan amal sedekah itu dengan yang terbaik. Baik saya saya buka lagi sila uh, kalau ada soalan-soalan yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Uh, saya Puan Nurma binti Husin ingin mengajukan satu soalan. Bagaimanakah kita pula yang menerima sedekah tersebut? Alhamdulillah, ya. Terima kasih ya, eh, Puan Norma. Bila mana ada sebut uh, berkaitan bagaimanakah kita yang pula menerima sedekah, apakah adab-adab kita, apa yang perlu kita lakukan. Kita pernah tak menerima pertolongan? Pernah tak? Saya adalah orang yang pernah menerima pertolongan. Waktu saya susah, ada orang membantu saya. Waktu tu bagaimana? Iaitu adab yang pertama kita dengan dengan Allah Ta'ala, iaitu tidaklah kita bersyukur bersyukur. Kalau orang bantu kita, Alhamdulillah syukur kepada Allah. Sebenarnya waktu kita susah, kita mohon kepada Allah. Allah dengar iaitu apa permohonan kita. Allah datangkan iaitu orang untuk membantu kita. Betul tak? Tiba-tiba je ada -tiba orang nak bantu kita. Waktu kita susah. Bagaimana keadaan kita? Kan? Ya Allah kan macam nak menangis kan? Maka hendaklah kita bersyukur kepada Allah Sampai Allah sebut Kulilhamdulillah Maka hendaklah kau sebut Alhamdulillah Itu perkara yang pertama dan mestilah keadaan kita bila kita bersyukur Waktu itu giringkan dengan iaitu amalan bergembira ha, Bersyukur satu kan? Gembira Sebab itu kadang-kadang sampai mengalir air mata kita Bukan sedih Tapi gem, gembira Betul tak? Eh ya Allah. Dulu kan anak-anak kita kan kalau sengat ni nak pergi belajar. Waktu tu duit cukup tiket-tiket duit untuk cukup-cukup bayar tiket nak pergi belajar. Sekali ada orang datang beri kita ya. Okay? Uh, beri hadiah kita iaitu beri sedekah kita. Waktu tu rasa ya Allah syukur kerana apa? Kerana Allah lah yang bantu kita. Okey, yang kedua. Yang pertama, yang kedua apa? Ingat kalau kita menerima sedekah, kita menerima hadiah, hendaklah kita mendoakan orang yang memberi hadiah tersebut. Alhamdulillah syukur saya doakan mudah-mudahan Allah Allah lapangkan rezeki awak sebab itu jazakallahu khairan katsiran iaitu mudah-mudahan Allah membalas iaitu kebaikan itu dengan dengan terbaik daripada Allah Taala. Dan perkara yang ketiga iaitu ingat kita yang menerima hadiah ini, menerima sedekah ini, Diat mudah-mudahan kita dapat membalas kebaikan orang lain. Agar mungkin bukan dengan dia tapi dengan orang-orang yang yang lain. Oleh sebab itu enam perkara kita bincangkan pada hari ini iaitu bab berkaitan dengan amalan hadiah dan sedekah sedekah dan hadiah rupa tapi rupanya sama tapi tak serupa mudah-mudahan dengannya itu kita akan mendapat keberkatan daripada Allah Taala dan insya-Allah pada esok kita sambung bab pengajian kita ini bab berkaitan dengan sedekah dan hadiah dan dalam membincangkan bagaimana kesempurnaan bagaimana amalan-amalan yang dituntut oleh Allah Taala khususnya dalam amalan sedekah dan dan hadiah jadi saya mohonlah kepada ibu-ibu ayah sidang penonton dan saya mengajak diri saya sama samalah lah kita membuat amalan sedekah dan hadiah ini mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada azab api neraka dan mudah-mudahan Allah jauhkan kita daripada kesusahan dan mudah-mudahan Allah beri iaitu berlipat kali ganda daripada apa sedekah amalan yang Allah berikan kepada kita dan saya rasa cukuplah untuk hari ini sikit yang kita baca daripada pesanan Allah dan Rasulnya mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah SWT dan sesungguhnya yang baik itu datang Jual daripada Allah dan yang buruk itu datang dari kejahilan saya sendiri saya mohon ampun InsyaAllah dipanjangkan umur, dimurahkan segera rezeki, diberi kita ruang masa, kita akan bertemu semula di masa yang akan datang. Doakan saya, sama salah kita berdoa kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. ala warahmatullahi mursalin. سيدنا محمد وعلى علي وصحبه اجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربانا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات اللهم انا نسالك رضاك الجنة ونعوذ بك من صحتك. النار اللهم انا نستحفظك لنا وانفسنا واموالنا واهلنا واولادنا وكل شيء اعتدنا اللهم جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا <applause> من بعده تفرقا المصمّة. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما

bersyukur kau di sini Kasi, kasih, kasih. di kalbuku mengiringi dan padamu ingin ku sampaikan kau cahaya hati Dulu ku palingkan diri dari cinta hingga kau hadir ubah segalanya oh, inilah janjiku kepadamu. Sepanjang hidup bersamamu Kesejahteraanku terus untukmu Hingga akhir waktu Kaulah cintaku Cintaku Sepanjang hidup Seiring waktu Aku bersyukur Atas hatimu Kini dan selamanya Sang Maha Rahim Semoga Allah